Petani yang mempunyai tanah sawah yang kecil disaran mencantumkan tanah masing-masing dengan petani lain sehingga menjadikan ladang padi yang luas 1,000 hingga 2,000 hektar. Kaedah itu menurut Perdana Menteri dapat membantu meningkatkan pendapatan petani sekaligus mengeluarkan mereka dari kepompong kemiskinan. Tegas Tun Dr. Mahathir Mohamad, ladang berkenaan perlu diurus pengurus yang terlatih. Jentera-jentera yang sesuai termasuk drone boleh diguna secara lebih ekonomik. Tun Dr. Mahathir berkata pada masa yang sama, sebahagian dari ladang boleh dihaskan untuk tanaman sayuran, buah-buahan yang boleh memberi peluang pulangan sepanjang tahun. Malah kawasan tertentu boleh diguna untuk ternakan itik dan lain-lain haiwan ternakan. Upahan perlu diguna dan juga pekerja yang terlatih. Pemilik tanah boleh bekerja jika mereka masih bertenaga dan berminat. Mereka akan menerima upah yang setimpal. Tetapi hak mereka hendaklah mengikut keluasan tanah mereka dalam ladang gabungan. Saya yakin dengan cara ini, pendapatan mereka akan meningkat dari penjualan padi dan juga sayur-sayuran serta buah-buahan. Menurutnya, jika cara tersebut diterima, beliau yakin pesawah tidak lagi akan kekal dalam kemiskinan. Tun Dr. Mahathir berucap pada perasmian Konvensyen Padi Kebangsaan 2019, pembangunan industri padi dan beras secara komersial di Alor Setah Kedah.